A mouse. Whoa! Apa tu? Bus, bus. Ambil tisu, ambil tisu. Ini pun ambil pasti yang tak kena. Yang tak kena ambil pun mati. Ya. Ini pun ada. Sekejap, sekejap. Habis sudah aman. Ya, kawan. Ya, kawan. Ini kita akan kat stiker. Aku dah hantar unik. Tak payah apa pun. Lompat. Sekejap. Lompat. Tak. Macam mana Aisyah? Ada. Aisyah. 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 Bisa lah.
Abi dah buat. Abi buat. Berjaya, Anik!